tahun mesti nonton mesti beri beri macam ni. Ungkat mana ya? Nomate, nomon kah papi? Hah, itu nama. Bang punya lo, bang lagi pun. Western bike kasih tau ni. Road trip aja. Yeah.
Nampak juga, noh, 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 noh.
I'm not going to be able to do it.
Yeah.
Oh.
তিনের রিস্কের বেড়া
1 or 2 menit. Thank you.
¡Gracias!
Sí, te olvidó el bol. Es que es... ¡Está acá, no voy!